社团注册局今天下午2:30在布城召开紧急记者会，总监苏拉雅蒂宣布，由于土著团结党没有在30天期限内向注册局提呈会议记录和财政报告等文件，决定援引1966年社团注册局法令第14(5)(1)，暂时撤销土团党注册。Pihak PBM telah gagal menyerahkan dengan sepenuhnya segala butir-butir maklumat dan dokumen-dokumen yang diminta sebagaimana notis yang telah dikeluarkan menurut Seksyen 14 dalam kurungan 2 Akta Pertubuhan 1966 tersebut. Maka oleh demikian, saya sebagai pendaftar pertubuhan telah mengambil tindakan lanjut menurut Seksyen 14 dalam kurungan 5 Akta Pertubuhan 1966 iaitu mengeluarkan satu perintah pembubaran sementara ke atas PBBM。换句话说，成立只有一年多的土团党即日起已经成为非法政党，不能再使用土团党名字或标志进行任何活动，让出征第14届全国大选之路蒙上阴影。Maksudnya dia dibubarkan sementara, aktiviti tidak akan dibenarkan untuk diteruskan. Dia tidak boleh menjalankan apa-apa aktiviti pada masa sekarang。无论如何，土团党还是可以在未来30天内向社团注册局提出上诉，一旦失败，暂时解散令将变成永久解散，土团党注册也会作废。在大选随时开打的这个节骨眼上，暂时解散令无疑是对土团党的重大打击。西蒙表明将会在近期内入禀吉隆坡高庭，不排除会起诉社团注册局藐视法庭。